Terima kasih pada semua soalan-soalan yang ditujukan tadi. Berhubung dengan hospital bedah Besut dan Setiu ini, dalam pengetahuan saya memang hospital bilik bedah ini boleh dipakai. Saya tak ada maklumat bahawa bilik bedah ini tak boleh dipakai. Telah pun dinaik taraf dan telah pun beroperasi. Ya, penjelasan sikit ya. Pak Menteri. Masalah yang berlaku begitu lama dan dia berlaku ketirisan dan timbul kulat dan akhirnya dia berhentikan daripada operasi sehingga ianya diperbaiki. Dan saya tak tahu, saya rasa sehingga sekarang ni masih belum diselesaikan. Tak apa, saya akan bagikan maklumat secara jawapan secara bertulis pada Yang Berhormat. Berhubung dengan Yang Berhormat rasa bangkitkan ejen insurans, sebenarnya memang daripada dasar Kementerian Kesihatan, hostel-hostel ini kita tidak galakkan bisnes ataupun apa salesman masuk untuk buat pemasaran ataupun marketing. Tapi kalau memberi perkhidmatan seperti yang katakan Yang Berhormat dasar tadi, memang kita tidak akan menghalang mereka. Saya akan mengkaji semula dasar-dasar yang digariskan. Saya kan bukan dasar Kementerian Kesihatan, tapi memang kita tidak menggalakkan orang buat direct selling, orang membuat bisnes secara berluasa di ward-ward. Tak bolehlah kita membiarkan ejen-ejen masuk untuk membuat perniagaan di ward-ward. Tapi kalau dia memberi perkhidmatan, itu lain. Kita akan lihat secara terperinci aduan yang disampaikan tadi. Berhubung dengan Kulim tadi, memang hostel ambulans, ambulans adalah untuk kecemasan. Buat kes-kes susulan ini memang kita tidak memberi perkhidmatan seperti ini. Dan kita sekarang dalam kajian bagaimana nak menaik taraf perkhidmatan pre-hostel kita. Kerana kita faham dari segi perkhidmatan ambulans kita masih lagi banyak kekurangan. Dan kita Kementerian Kesihatan juga menghadapi kekurangan ambulans yang amat ketara. Dan kita berjanji akan mengkaji balik ke semua perkhidmatan pre-hostel ini secara menyeluruh untuk memperbaiki perkhidmatan ambulans dalam negara kita. Dato' yang betul, saya nak akhirkan ucapan kesimpulan ini. Berhubung dengan persoalan dari Yang Berhormat Ipoh Barat, Yang Berhormat Lembah Pantai, Kementerian Kesihatan Malaysia telah menetapkan sasaran nisbah berhubung dengan isu lebihan penawaran pegawai perubatan negara kita menjelang tahun 2012 dan 2015. Sukacita saya menjelaskan bahawa kita menetapkan pegawai perubatan kepada penduduk dengan nisbah 1,600 untuk dicapai menjelang tahun 2020. Penetapan sasaran tersebut dibuat dengan mengambil kira keadaan kekurangan pegawai perubatan pada masa ini dan keperluan untuk penambah baik bilangannya bagi membolehkan perkhidmatan perubatan dan kesihatan diberikan kepada rakyat. Oleh yang demikian, sasaran tersebut adalah merupakan satu benchmark untuk merancang keperluan bagi memenuhi peningkatan perkhidmatan kesihatan dan juga perkembangan keperluan dan kemudahan-kemudahan latihan. Walaupun kita capai macam Kuala Lumpur, kita dapat capai satu nisbah 300 lebih penduduk, tetapi tidak bermakna bahawa kita melebihi mencapai lebihan doktor yang tinggi. Pada keseluruhannya, Kementerian Kesihatan masih lagi menghadapi kekurangan doktor yang ketara. Kita hanya lebih kurang 60% pengisian doktor dalam hospital-hospital kerajaan. We are still short of doctors. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Ini lebih kepada bukan setakat pegawai perubatan yang berkhidmat di kementerian, tetapi jumlah doktor keseluruhannya di negara ini. Dan memang dalam IMK 10 itu telah sebut bahawa menjelang 2015 anjuran nisbah populasi doktor adalah 1,597. Jadi ini bermakna sehingga 2015 kita sudah sampai tahap standard WHO. Dan apa yang saya bimbang tu adalah selepas itu apa yang akan terjadi.
Ini bermakna selepas itu mungkin kita menghadapi keadaan yang lain, bukan kekurangan doktor tetapi kelebihan doktor, di mana doktor tidak dapat kerja. Sekian. Menteri jawab sekali. Terima kasih Tan Sri. Terima kasih Menteri. Dalam konteks mencari nisbah yang baik antara penduduk dengan